todo, no te he visto. Todo igual. Sebanyak 96 stor haram dikesan di tebing Sungai Golok, bermula dari pengkalan kubur hingga jeli, bertujuan menjalankan aktiviti penyelewengan barangan kawalan. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN Kelantan, Azman Ismail berkata, semua stor haram itu dibina di tanah persendirian dan menjadi transit penyimpanan barang kawalan yang ingin diseludup ke negara jiran. Jika dilihat sekali imbas, sukar dikesan berlakunya kegiatan penyelewengan di kawasan itu memandangkan keadaannya yang tertutup dan ada berpagar. Bagaimanapun, stor haram itu tidaklah beroperasi sepenuh masa dan ada yang on-off bergantung kepada bekalan barangan yang diperoleh untuk diseludup. HZOP bersepadu bersama 14 agensi berkaitan pada 12 dan 13 Disember. Sebanyak 84 kes dihasilkan membabitkan puluhan ribu ringgit serta 9 tangkapan. Operasi dibuat di 4 daerah iaitu Tumpat, Pasir Mas, Tanah Merah dan Jeli membabitkan 278 anggota termasuk Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM, Jabatan Immigration dan pihak berkuasa tempatan PBT. Pelaksanaan operasi ini adalah bagi mencegah, mengekang dan menumpaskan kegiatan penyeludupan sepadan negara yang semakin berleluasa. Dalam operasi itu juga, sebanyak 5 stor haram di pengkalan kubur yang dijadikan transit petrol serta diesel digeledah. Seterusnya menjumpai sejumlah barang kawalan yang belum sempat diseludup ke Thailand. Difahamkan petrol dan diesel diisi di beberapa stesen minyak oleh kenderaan sebelum dibawa ke stor di pengkalan haram dan penyeludup hanya mengambil masa 5 minit sahaja untuk mengosongkan tangki kenderaan yang telah diubah suai. Setiap pemilik stor haram akan didatangi penyeludup bersama kenderaan masing-masing yang membawa petrol atau diesel sebelum berlakunya aktiviti pemindahan bahan bakar terbabit. Abang tahu kuantiti dia tu macam mana? Ha? Timbel lah. Ha, timbel lah. Bayar atau kira bayar cash? Sini juga. Hey, orang di sana orang bayar beli je. Lama dah kau buat ni? Hari baru je. Hari belajar-belajar. Hari buat dah hari 2 tiga. Hari bayar apa? Hari bayar apa? Hari bayar apa? Ini kotor ni, bawa Inggeris dan Inggeris.
telah mengatakan, sebenarnya Kelantan telah mengatakan open sepatu bersama agensi penguat kuasa Kelantan yang okay, berlangsung pada 12 hingga 14 hari bulan Disember 2023. Okay. Op sepadu ini diagati oleh ramai 278 orang pegawai dan auditor daripada pelbagai agensi. Jadi objektif ini ialah merupakan sinergi bersepadu yang besar dengan hubungan yang erat antara agensi penguat kuasa sempadan negeri Kelantan yang melibatkan empat daerah utama di kawasan sempadan, iaitu Tumpat, Pasir Mas, Tanah Merah, dan Jeli Kelantan. Ia bertujuan untuk mencegah dan mengekang dan menumpaskan kegiatan penyelundupan sempadan negara yang semakin berleluasa kebatangan ini. Hasil op yang dilaksanakan selama 48 jam ini adalah tatawalan bekalan serandap 1, kita dapat 8 kes di bawah KPDN. Jin 3 kes, iaitu di Tanah Merah. KPG 68 kes, berbagai kesalahan. Malaysia Darah Tumpat 1 kes. Untuk Jabatan Kastam di Raja Malaysia 1 kes. PGA Batalion 9 2 kes, 1 kes di Tanah Merah dan 1 kes di Pasir Mas. Pada daerah Pasir Mas 1 kes. Satu kesan ada 80 kes ketukahan dengan jumlah rampasan sebanyak RM48,854 okay, dan tangkapan seramai 9 orang yang melibatkan pelbagai kesalahan di bawah akar juga kosong oleh agensi masing-masing. Okay, semua tindakan kes ini akan dijalankan siasatan lanjut mengikut perundangan buat akta agensi yang berkaitan. Tindakan tegas dan tanpa kompromi serta denda sebenarnya dihadapkan ke mahkamah. Okay, pihak-pihak yang terlibat diberikan peringatan dan amaran keras supaya menghentikan perkara-perkara yang tidak diingini untuk sebuah aktiviti yang boleh menyebabkan penyalahgunaan terhadap undang-undang. Jadi pihak kami akan terus melaksanakan op ini dari semasa ke semasa untuk masa-masa yang akan datang.